Apa,
apa cikar tindu es cawan insyaallah. Dua macam la. Apa cikar ini mana? Bisulah tu. Dua macam si. Apa logra no? Logra. Kat kat kacik ini logra ina. Tanah apa cikar tindu es cawan ina. Kacau saya sih macam sungi katul le. Nampi sih macam jauh jauh lebal. Kau pesat tau kan nombi. Ia terus ke ibis. Kacau saya macam korang nampi sih pesat logra tu korang luti tau tak? Ane boda logra ya macam. Masih katul le jauh jauh sih pun bagi pesat tau tangan sih. Lambi bini tak. Pisha. Laka yu lah macam mina bimi. Mina bimi yang cuci. Na rangi ikalu pasi segi sumbi. Cuma na zati macam kira down lah. Mapa korale nami sami tua tu, te ngaji bawa cinc tama korale apa cerah sume kau cie ikhagi sunam ladi rabe nusu ane bi liung nube te tato apa cie tindus cie bawa ina. Tak kau cie wilo kialo malo sime ba, tangaci na ikhalo cina ya bimi gaya mi te na lagaci beru ngaraci kita kau eh, te kumi bawa cinc ngai na ladi su gara thaki misu eh. Apa? Cik nasib tahu mesti zoom memang apa? Apa itu ni zoom mesi? Cik datu zoom diri diri, laga cik biru curi itu apa lu cara mabin kati bini? Mabin tahu mesti mana? Tapi apa ki tani cik biru kerjaan mana lah? Kacik biru sebab cik korang lu nampi sambil jauh dulu lah, di kalu ngaji ane betul dah kalu curi biru leh satu mana? Ane benda tani suka cik nampi sambil leh semua lah. Pernah dasu ki sumi dia te nampi sambil leh semua deh ngaji tu sagi ngaji misi kita ni tu sagi undi te. Cara di zoom di midi, nampun leh cuma. Debut dahulu, patu cilu budu cire, budu cire ini te. La gara te ngaraci kita misu edat. Gu, guica kap te debut dahte la gaci beru lahatam me, lugi juni misu e. Alu patam ngaji di mapal tam misu dah ngaraci kara sha. Ya, dat di, lo mau madat na, te pat sa thari sale na jumbe ogi kyo te dah, sutri jaji cebe. China jingga sejajar siapa? Kami orang ayah gabci kat sana siapa juga. Tofu, hai tofu, tofu. Apa mana? Maya, acik ibu itu semula ni baca cakap mungkin. So ngara pesat lagi nak cili dengan itu orang bade. Pemutu cak cie, api pemre, koi gata. Apa yang ingin kita? Kami jualan. Hai, satu sup. Hai, wah, hai, wah. Kecil lagi, wah. Dua jam tu sudah. Ah, malap sih. Hari ya, minggu. Pok yang tinggi, nampak semai labja. Hey, itu nasi. Ataran ni apa? Deburan ni apa? Ataran. Oh, tidak. Macam apa tu? Deburan ni dia bosan. Siapa yang wah? Soalnya ataran apa yang ingin jin sampai kuat? Gaya macam siapa berdaya? Apa yang ataran tu? Yang coba. Kami wah deburan. Kalian, oh, nak kami mewi. Wah, min, min, yu, min. Ngaji, ngaji atas zam, min. Juga mau, garis kalah. Tapi mak awak. Anak, anak garis naik bade. Tangi, kau mepan mana? Bagai mepan sah, ani dah siwa. Contoh. Tapi dah wah, najin kita orang jin kita. Tapi mak awak pamji pun, tapi buat deh. Tapi pamji pun mak awak masih kaitan. Pamji lagi kat dia juga. Pamji. Cuma nasta pun zoom mana? Cuma pamji cuma midi, cuma dia nasta alat midi. Cuma pamji cuma midi dia. Cuma ngaji petam lelai niu mana? Siapa yang kalah tam mihin sih? Ah, jauh tak gap si nadu ay, jauh jauh part. Min, min, min. Tiap hari sama juga ay. Kau jatuh deh bi.
ちょっと待って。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 ち
Mindi wa. Mindi thumba chi che apa ki gachilap chi. Chi ki apa ki min ne de ani min ra chura. Apa chui ki lami de dembe. Apa ki at. Atara labja chim chinsa tama gutu na de bema su. Apa ki labja min de ani rei sa ani tas chura. Ani leju me me mo de min. Ime te. Se cha apa di wa. Kade mo de sa. Atara labja chim chinsa wa. Ana ru sen sangi apa tumi jago ba de wa. Kate joru ra kito mo tobe. Te ta अने चारो चेंजी जूम चुए बैठते हैं गाने में सेम गए तासे वाय निधि अत्तर आदि तंगो शिंकम ना हियोंगा चारो मचिनी मन हाथ पे आने डबडे बट मचिरा पेशे थागे मी चरा अंदर ता शिंकम ही द एवो का दे मी चिज़े आस्तो नून कर चाह माँ पानी जाएगी ला खेची फालो फ्लो गया मैं आमा सादा था मैं दावो दी तू क्या लोग आने चाहिए सुनो आशु शुवा भाई चारों दिमें बात शुवा शुवा ते काटे मो आ मैं यार ताची जुई वाई शियों से सुनो आशु तू को ते काटे भी निज़मिया का ये ते चुई निज़मिया का मैं निज़मिया का दोम या शे मां शे Tetapi lagi, hamgilah milah je ni mesti boleh buat dia. Ni ni tu je. Tetapi mungkin, namun semula labja suci umur. Tetapi macam ham demi dia, tetapi saya nak hati lagi. Tetapi lo macam ngogil be, ada jodoh macam ni. Tetapi ham lo kita kaitan ni. Tetapi macam apa tu jenjara tu ham lo kita tan jono memenah. Tetapi apa tu? Tetapi semua sih ko panai mi tu. Tetapi tu lami ya bade. Tetapi lazim na jono, sob na jono. Tetapi cara cara lah orang. Tetapi apa yang itu macam, betul ya, kau ni, jono sana lo. Tetapi di sana tu cuma dua sengah koi. Tetapi sahaja tu ni dia tak. Tuk tuk lah. Tuk macam ni dia ni. Tetapi cuma kat itu lazim berjalan. Tuk pasuk pasuk. Ya, biasa. अब तू पुनः भी नहीं ना ला। बु चुका मौत है। ना अनि अपागी बु सोनम की चारों ही। सोनम की लुजु ना ही तंगो लम्बे। अपा देवे वे सेवा है। लुजु निम्बता अनि गच्चे में। दा चु बु सोनम दी हेमा की सोनम दा दतु ही सोनम डरा मिरा। को हेमा ता चिप दा ना मिस समी लेशुम जो दी था। अनि दाउ अनि जो भी को योजिए तो अपनी बेटो या किबुलो ये तो कुके यो तो बेसों में दें अपा ताची ते हिमा कुके अंजुम लांग यंबा बेमिलता दी ते सेम ची लोगी लोगी में गोई दे अलगी हिमा जीरो दा तब समी समी लेश में आसुई को ते चा चा ते ना फेगे ना शिंजु हम से उपन चारों निरायन चां म्यूज़े तुम्हीं हम को भी तब बोलो सच्चने के पंडे में कैसी माँ दिवे मैं आपा ताचिलो ताबुसनम के लिए शुम बेरा भी हूँ खोता हिमाले ताजुरा जुसुई मरे आपा उसमें लिए शुम यासुई को ताचिए दिवे शिमलो में हुए था रांगी बुद्धी उसमें लिए शुम यासुई था ताचिए चाचारों से लगते टिंचे चाचे ताचिए तारी नांदे में मम्मे सुसुची Thank you.
주기 아빠, 주기 아빠. 신나 주기 쇼 아빠. 아빠 이제 준비해 두고 아빠. 다 다 아빠. 我也就能够看见你就永远念念那么多。